وبأن الله يرزقنا حسن المتابعة لنبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم بالحلم والعلم والأدب ونهديها إلى روح سيدنا الإمام الراغب الأسفحاني وأصوله وفروعه وإلى روح سيدنا الإمام خطب الدعوة والإرشاد وغوث العباد والبلاد الإمام عبد الله بن علي بن محمد الحداد أصوله وفروعه وذوي الحقوق عليهم أجمعين وخصوصا روح سيدنا الإمام أبو بكر الأحصائي لأن الله يغفر لهم ويرحمهم ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم في الدين والدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah. daripada kitab Tafsil an nashatain wa Tahsilu Sa'adatain kita sudah sampai kepada bab yang ketujuh. 7 Fimahiyatil Insan. Pada menyatakan mahiyahnya insan, iaitu ta'rifan bagi insan. Al-ma'lum perkataan mahiyah ini Profesor al Anatas menisbahkan ia kepada kalam baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam saat Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Arinil rabbi arinil asya'a kama hiya wahai tuhanku tunjukkanlah aku akan hakikat segala sesuatu seperti adanya dan itu adalah seperti kata Syekh Nuruddin Ar-Raniri doa para anbiya adalah lisan hal mereka yang ini menyatakan tahap keintiman mereka dengan Tuhan mereka, kedekatan mereka dengan Tuhan mereka, adab mereka dengan Tuhan mereka. Sehingga kan banyak ilmu dapat dicapai atau ma'rifah dapat dicapai berdasarkan kalam mereka. Seperti mana yang ma'ruf, Sayyidina Ibrahim alaihi salam meminta kepada Allah subhanahu wa ta'ala Rabbi arini kaifatuhil mautah. Wahai Tuhanku, tunjukkan kepadaku aku mohon kau tunjukkan kepadaku bagaimana kau hidupkan yang mati ya, maka Allah Subhanahu wa taala tanyakan kepadanya awalam tu'min kalau tidak ditunjukkan kau tak beriman maka jawab nabi Ibrahim alaihi salam bala bahkan aku tetapkan beriman litatba'ina qalbi hanya sahaja untuk menenangkan hatiku aku tertanya tanya bagaimana hal sedemikian berlaku maka Allah Subhanahu wa taala pun Ya, seperti mana cerita yang masyhur itu, memerintahkan Nabi Ibrahim mengambil burung ya, untuk dicincang, ya, kemudian di, di, ditebarkan kepada beberapa uh, uh, apa, puncak bukit atau gunung, dan kemudian pada satu perintah mereka pun kembali semula. Nah, ada uh, doanya Nabi Ibrahim AS. Sementara Nabi Musa AS pula ya, memohon supaya Allah SWT menunjukkan uh, dirinya kepada Sayyidina Musa AS. Rabbi arni andur ilaika. Ya, betapa tidak ini ya. bagaimana boleh tahan sabarnya ya, dengan rindu dendamnya kehadrat Allah Subhanahu wa taala apabila Allah Subhanahu wa taala telah berkenan ya, untuk berkata-kata dengannya ya wa kallamna Musa taklima kami berkata-kata dengan Musa alaihissalam maka uh, dia pun meminta rabbi arni andur ilaik uh, wahai tuhanku Berilah aku pula untuk melihat kepadamu. Tunjukkanlah aku supaya dapat aku lihat kepadamu. Maka Allah pun jawab, Inna kalantaran. Ya, sesungguhnya kau tidak akan melihatku. Yang ini dalam keadaan uh, uh, sebegini atau uh, potensi sebegini di, di atas muka bumi ini tidak uh, tidak mampu kau laksanakan. Hanya sahaja Allah Subhanahu Wa Taala akan katakan padanya, kau perhatikan kepada uh, kepada jabal tersebut, gunung tersebut kalau ia mampu menanggung uh, kalau ia mampu menanggung tajalli ya penyimpak, uh, apa aku menyingkap ya penyingkapan ya uh, yakni daripada keagungan uh, Allah Subhanahu wa taala terhadapnya maka hancur lebur gunung itu dan sayyidina Musa pun pingsan daripadanya ya khair dan nabi kita sallallahu alaihi wasallam memohon kepada Allah Subhanahu wa taala rabbi arinil asya'a kama hiya ya rabbi arnil asya'a kama yah tunjukkan kepadaku hakikat segala sesuatu ha, dan pada hakikat segala sesuatu itu tersimpan rahasia yang besar daripada ilmu metafizik ya ilmu metafizik ya, berkenaan hakikat segala sesuatu Walhasil. tetapi istilah itu kemudiannya digunakan ya sebagai sebahagian daripada uh, takrifan ya, mahiyah kepada sesuatu dan quiddity ya daripada latin perkataan quides. ya so, apakah ia Mahiyah itu apakah ia hmm. apa nama benda itu Mahiyah itu jadi mahiyatul insan sekarang kita sedang nak menceritakan tentang mahiyatul insan apakah insan itu mahiyatukullu syai' tahsul bisillati yatamayazu biha 'an dalam ilmu mantik ya, dalam ilmu mantik ilmu falsafah ya, mereka menakrifkan sesuatu yakni meletakkan had kepada sesuatu dengan uh, mahiyatu kullu syai' tahsul bi surati jillati iaitu ia adalah apa uh, sesuatu akan diperolehi apabila gambaran ya, gambarannya pada akal kita yakni selaku rupa cita ya, sesu sesuatu yang dirupa citakan ya yakni di, dirupakan oleh citaan khayali kita apabila dapat kita tanggap ya, perbezaannya dengan yang lain ya yatamayyaz biha an aghyarihi yang ini kesurah. Seperti suatu gambaran. Maka barulah kita dapat mahiyahnya itu. Ya, sebab itu lepas itu, kemudian kita tanya apa nama benda itu. Apa nama benda itu sesuai dengan hakikatnya. Yang ini berdasarkan mantik lah. Yang ini berdasarkan ta'rifan. Ya, insan tidak diberikan ilmu tentang sir sesuatu atau roh sesuatu kecuali dengan apa yang Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan padanya. Tapi insan diberikan kebolehan, ya, untuk menamakan sesuatu berdasarkan awarid ya, dan lawahik ya yakni segala arat yang terdapat pada, padanya dan segala uh, apa yang lahik yang yakni yang, yang ikut dengannya yakni yang, yang tabik kepadanya dan kemudian apa-apa uh, lain yang boleh membezakannya dengan yang lain ya. contohnya hatta dua kembar uh, yakni sepasang kembar yang identical yang seiras di antara satu dengan yang lain pun dapat dibezakan uh, mungkin kita boleh gelar Kembar satu, kembar dua hmm. atau upin dan ipin, dan sebagainya. Ya. Jadi uh, yang membezakan satu dengan yang lainnya itu adalah uh, gambaran tadi surah itu. Kasuratis surah, hmm. umpamanya. Ya. Uh, ada beberapa objek yang berdekat, uh, iaitu yang hampir serupa satu dengan yang lain, umpamanya seperti sikin uh, ya, atau pisau. Uh, pisau biasalah yang digunakan di dapur atau as-saif pedang atau al-manjal al-manjal ini pisau sabit semuanya digunakan untuk mengerat dan memotong tetapi sesuatu itu dibezakan dengan yang lainnya dalam hal ini berdasarkan kegunaannya ya, berdasarkan kegunaannya satu untuk dibawa berperang satu sikin yang digunakan dalam rumah satu al-manjal yang digunakan misalnya untuk untuk bercucuk tanam dan bertani jadi Namanya lain-lain. Mahiyahnya pun berbeza berdasarkan aspek utility, aspek kepenggunaan. Macam mana kita boleh bezakan banyak perkara-perkara yang serupa begitulah. Banyak perkara yang serupa begitulah. Dan pen pada penamaan pada penamaan sesuatu secara tabi'i juga kita lihat aspek surah tadi, aspek perbezaan satu dengan yang lain. Antaranya ada genus ya, atau ada uh, dan kemudian ada species ya contoh uh, kuda nah kita lihat dalam bahasa Melayu kita pakai kita panggilkan kuda secara umum kemudian ada kuda padi iaitu itu pony ada juga kuda belang iaitu apa zebra dan sebagainya uh, dalam bahasa Arab kita lihat juga uh, yang ini, apa zebra tidak begitu beruntung dalam bahasa Arab sebab dia tidak dianggap sebagai bahagian eh, apa? Ya ini dari, dari segi penamaanlah dan ini bukan semestinya proses saintifik sebab eh, al khail itu kuda dia sendiri ya kison ini kuda sendiri. Tapi kalau eh, yang kita panggil kuda belang dalam bahasa Melayu eh, maka dia tergolong dalam keldai eh, kawan-kawan keldai ada himar. Kemudian kalau apa kuda belang itu himar wahsi, ya, himar wahsi. Ha, jadi mereka kalau nak bezakan himar sebagai himar saja, ha, Dongki donkey itu, maka mereka gelar ia himar aswat. apa tu himar uh, aswat. Ha, dan kalau kawan-kawan yang begitu rapat satu dengan yang lainnya, uh, yang yang kasar ha, di kalangan diorang, diorang akan panggil satu sama lainnya ya, himar. <tuh> Allah Alaihi. Uh, Walhasil. Uh, ini jadi penamaan sesuatu itu uh, uh, adalah berdasarkan apa yang membezakannya daripada yang lain dan apa yang yang menjadikan ia serupa dengan yang lain. Jadi bila mana kita nak menakrif, uh, bila datang pada penamaan manusia, penakrifannya, maka manusia itu terdiri daripada dua juzuk, uh, dua juzuk, iaitu bahagian daripadanya badannya, badannya yang mahsus, badannya yang dapat dicerap oleh panca indera kita yang lima. Ya, ada aromanya, ini ada baunya, ada ada kasar halusnya, kemudian ada rasanya, ya, dapat disentuh dan sebagainya itu badannya yang mahsus, yang dapat dicerap, dapat dilihat dengan warnanya, dapat dibau, dapat uh, dan sebagainya itu. Dan satu sisi lagi yang tidak terlihat, ya, yang tidak terlihat, yang hanya di, di digambarkan melalui kata-kata, iaitu apa dia, ruh, ya, ruhnya, ruhnya yang makul, ruhnya yang dicerap dengan akal kita yang dicerap dengan citaan kita kita boleh mengetahui satu orang itu adalah empunya roh ya berdasarkan uh, berdasarkan tanda-tanda dan alamatnya antaranya tutur katanya hmm. seperti mana Allah Subhanahu wa taala firmankan inni khaliqun basharan min tin aku uh, akan ciptakan ya suatu hidupan satu bashar manusia satu orang ini daripada tanah nah daripada tanah liat tin Faidah sawai tuhu dan apabila telah sempurna uh, pembentukan zahirnya dan kemudian aku bakal tiupkan ruh wa nafakhtu fihi min ruhi daripada rohku faqa'u lahu sajidin maka sujudlah kepadanya jadi uh, ruh roh yang dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala ini bukan bernisbah kepada zat Allah Subhanahu wa ta'ala dia dinisbahkan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala kerana kemuliaannya keagungannya dan dan ketinggian darjatnya dan ia datang daripada uh, alamul amar ya ruhi di sini kana lahu bihasbi kullu wahid al juz'aini surah maka ada gambarannya daripada setiap satu daripada juzuk ini juzuk badannya dan juzuk rohnya ada gambaran fa suratuhul mahsusah maka takrifannya secara yang mahsus yang tercerap oleh panca indera kita yang badani sifatnya itu adalah uh, suatu makhluk uh, yang berdiri tegak yang ada ketinggiannya dan kemudian ada lebarnya ada alqamah kemudian ada arad ya yang ini ada ada dimensi-dimensinya ya ada isi padunya hmm kemudian uh, juga ya diciri-ciri uh, yakni kemudian boleh kita lihat beberapa arad padanya uh, antara aradnya itu adalah ada padanya uh, rambut ada padanya azfar ataupun uh, kuku ya kaki dan tangannya kemudian adanya uh, adanya tubuh badannya itu ya uh, yakni dengan kulit uh, uh, dan bulu roma uh, padanya itu uh, uh, dan kemudian juga dicirikan diciri dengan beberapa perbuatan uh, seperti ad-dahak uh, yakni tertawa uh, menangis uh, yakni itu terdapat pada ciri uh, ciri zahir uh, tabassum ya, senyum Uh, kemudian uh, tabki, ya benang, uh, menangis, ya. Nah itu semua ciri-ciri pada jasad itu. Dan kemudian ada pula gambarannya yang halus, ya. Gambarannya yang bersifat latifah, yang ruhaniyah sifatnya. Yaitu suratul ma'pulah yang merupakan hakikat dirinya yang ma'pul, yang hanya ditanggap melalui akal. ya yang ini difahami melalui akal. Ya itulah cirinya yang uh, yang yang melibatkan rohnya, akalnya dan juga perbuatan yang terbit daripada roh dan akal seperti tadabbur, tafahum, tafakkur, semuanya itu. Dan juga arrawiyah, rawiyyah wan-nutuk dan kemudian yakni memindahkan makna dan kemudian menyampaikan makna, menanggapnya. Ini semuanya adalah perbuatan daripada sisi juzuk roh kita. Tayyib qalu fal huwal hayawanun maka oleh kerana ini mereka pun menarifkan manusia itu sebagai hidupan yang berkata-kata. Sementara yang dimaksudkan hidupan eh, hayawan itu eh, al-hayy, iaitu yang hidup, yang memiliki kuwatul mudrikah wal muharrikah, iaitu memiliki daya bergerak, eh, daya bergerak eh, dan eh, daya mencerap, eh, mudrikah dan muharrikah. An-natik, an-natik itu merujuk kepada sisi zahir, pertuturannya yang melambangkan sesuatu yang tidak terlihat oleh panca indera kita. Walam ya'nu bin natiq dan mereka tidaklah maksudkan natiq yakni haiwan yang berkata-kata itu, hidupan yang berkata-kata itu dengan lafaz al mu'abbar bihi faqat bukan merujuk kepada kepada bunyian yang terbit daripada daripada segala makharijul huruf ya. Bukanlah yang dimaksudkan bertutur itu mengeluarkan bunyi ya, daripada rongga-rongga yang daripadanya keluar suara. Ha, sebab itu sebab itu misalnya uh, monyet atau lain-lain haiwan ha, yang membuat beberapa bunyi di situ mereka tidak dikatakan haiwan yang berkata-kata. Ya. Jadi bukan bunyi yang dimaksudkan. Bal unubihi al maani yang dimaksudkan adalah makna-makna al muhtasah bil insan. Yang ini Kebe kebolehan manusia menyimpulkan makna melalui kata-kata dan menanggapnya melalui kata-kata yang diperdengar. Itulah yang merupakan takrifan manusia. Jadi manusia berjalan di hutan belantara, belayar di atas lautan, manusia memanjat gunung, mendakinya, manusia apa membina rumah, membina rumah, manusia melakukan segala hal itu dalam keadaan ia berjalan di atas muka bumi diperlihat ini yani terlihat akan akhirnya. Tapi siapa yang tahu ya, bahawa jirim dan jisim yang kecil ini menyimpan di dalamnya suatu prinsip yang ruhani sifatnya. Tersimpan di dalamnya itu. Ya, daya ta'akul dan tafakul. Tersimpan dalamnya. Ya, suatu uh, suatu kelengkapan yang dengannya Tuhan yang menciptakan alam pun dapat dikenali. Kata-kata Tuhannya pun dapat difahaminya. Nah, itulah yang Allah Subhanahu Wa Taala takdirkan ya takdirkan untuk menanggung amanah ya menanggung amanah yang sangat besar yaitu amanah khilafah ya manusia adalah uh, uh, kalau uh, berdasarkan uh, apa filosof barat uh, mereka katakan manusia uh, homo sapien, uh, sapiens sapiens uh, uh, hidupan yang memiliki sapienta uh, ke, uh, kepintaran atau dalam latinnya homo rationalis uh, homo rationalis uh, the rational animal dan ada yang uh, uh, ahli sosiolog pula membahagikannya uh, mereka gelar ia homo faber uh, homo faber iaitu the the animal who is a maker uh, sebab yang selain daripada manusia walaupun yakni secara ter, uh, yakni terhad dan terbatas mereka juga mencipta tapi tidak seperti manusia mencipta manusia ciptakan alat uh, peralatan Kelengkapan manusia ciptakan rumah dan tamadun dan sebagainya. Tapi manusia ini, ya, dia adalah uh, uh, ditarik oleh dua daya, iaitu satu uh, daya yang, men, yang membawa ia kepada membuat uh, the Homo Faber, the maker, dan daya yang satu lagi adalah ke, ke arah uh, mencari hiburan dan mainan, uh, uh, permainan itu Homo Ludens, uh, the playful animal. Walhasil ini semuanya lafaz-lafaz para antropologis, ya, ahli antropologis. Tapi uh, ahli falsafah uh, dan mutakallimun mereka utamakan pada aspek yang utama. Yang memungkinkan manusia jadi ya, ya, memainkan segala peranannya itu iaitu hayawanun natiq. The speaking animal atau the rational animal. Taib. Uh, Fakat yu'abbar an jumlatishayit. Bi akhassi fihi. Atau bi ashrafih. Ada kalanya, bila mana kita ingin mentakrifkan sesuatu, sesuatu itu boleh ditakbirkan, ya, melalui apakah yang paling utama pada dirinya, ya, yang paling utama pada dirinya, atau yang paling mulia pada dirinya, atau apa yang merupakan permulaan, ah, ya, baginya. Ha, contohnya, uh, uh, kakak Ulka. Suratul Rahman. Bila kita sebut Suratul Rahman, kenapa diberi nama Suratul Rahman? Kerana ayat yang pertama menceritakan Ar-Rahman. Surah Yusuf kerana terdapat padanya kisah Nabi Allah Yusuf. Surah Li'ilah fi Quraysh. kerana dia bermula dengan perkataan Li'ilah atau namanya juga Surah Quraisy. Suratul Baqarah iaitu surah yang disebut disebut dalamnya kisah Baqarah dan sebagainya. Boleh kiaskan seterusnya. Jadi Suratul Isra, walaupun ayat pertamanya bukan Isra, tetapi dalamnya tersebut kisah Isra wal Miraj. Suratul Kahf, dalamnya tersebut kisah pemuda Ashabul Kahfi dan sebagainya itu. Jadi menarifkan sesuatu atau mentakbirkan sesuatu, ya, kita sebutkan tentang bi akhshimafi. Di sini kita boleh belajar sebenarnya untuk menamakan sesuatu ya, pada tasmiyah sesuatu, untuk kita menamakan sesuatu sama ada kita tak yani contohnya kita ada rumah kita nak namakan nak namakannya Darul Barakah Darul Huda dan sebagainya itu nama rumah kalau kita ingin berikan nama ya tak kisahlah itu kalau dalam bahasa Melayu kalau dalam bahasa Inggeris atau kita ikutkan apa latinnya atau apa latinnya mungkin kita katakan kasar ya sesuatu rumah apa jadi rumah dasar rumah Darussalamah warahmah. rahmah jadi sebenarnya dua kali ya. Jadi patutnya rumah Salamah warahmah saja. Ha, ah, walhasil. Uh, ah, wadi ah, di Johor ada Wadi Al Hasan. Ha, ah, wadi Al Hasan ah, merujuk kepada ah, al almarhum Al Habib Hasan min Ahmad Al Atas. Kampung. Ah, ah, begitu juga ya. Bi akhas si ya, ah, Kampung mungkin terdapat dalamnya ah, ah, apa? Yalah, kita boleh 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 kaji lah ha, dari segi penamaan itu daripada mana asal usulnya kampung Beserah misalnya yang Prof Atas pernah apa ini pernah mendapat perhatian lah bila Prof Atas lakukan kajiannya berkenaan makrifah masyarakat setempat di situ uh, berkenaan kenalnya mereka tentang cahaya Allah Subhanahu Wa Taala kampung Beserah, kampung janda baik dan sebagainya ini ya, bi akhasi mafi apa yang khusus padanya atau apa yang paling mulia padanya, macam ha, maksudnya manusia yang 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 mulia ya, untuk penghulunya ha, atau sebagainya itu, yang berjasa. Aubi awalnya ha, atau permulaannya bagaimana dan sebagainya. Tapi fal insan yuqal ala darbain. Jadi manusia ini dia ditakrifkan manusia berdasarkan uh, dua dua sisi atau dua uh, ya dua wajah dua sisi. Sama ada kita ta'rifkannya secara umumnya, manusia secara umumnya, dan manusia secara khasnya. Maksudnya apa dia? Uh, secara umum, فَالْعَمْ أَيُّقَى لِكُلِّ مُنْتَصَبْ أَلْقَامَةً مُخْتَصْ بِقُوَّةِ الْفِكِرِ Maka secara umumnya, setiap makhluk yang berdiri tegak, yang ada right, apa, yang yang stands erect, begitu, atas dua kakinya itu, مُخْتَصْ بِقُوَّةِ الْفِكِرِ yang ditaksiskan dengan kemampuan untuk berfikir. Wastifadatil ilm dan yang mampu mencapai ilmu. Okay, ada semestinya sudah cap, telah capai ilmu. Tapi ada kuah, ada, ada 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 kemampuan berfikir dan ada kebu, ada kemungkinan mencapai ilmu, dia sudah ditakrifkan sebagai manusia. Atau takrifan yang lebih khusus adalah bagi barang siapa yang telah mencapai keinsanannya secara sempurna. Ayuqa liman arafal haq fa'taqadahu yaitu barang siapa yang mengenali al-haq mengenali kebenaran dan kemudian mempercayainya wal khair fa'amilahu mengetahui yang betul yang baik dan dia mengamalkannya bihasbi wus'ihi sesuai dengan kadar kemampuannya wa hadha ma'na yatafadhal bihi fihi an-nas dalam makna ini dalam makna khusus kemanusiaan yakni siapakah yang yakni betul-betul mencerminkan kemanusiaan pada dirinya ada ada perbezaan ada perbezaan pencapaian di sini ya tafawatu nafihi tafawutan ba'ida terdapat perbezaan kan yani terdapat perbezaan yang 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 luas di antara mereka yang mencapainya dengan sempurna dan mereka yang cukup makan misalnya daripadanya yakni yang membezakan di antara seseorang dengan yang lain dari segi insaniahnya yakni keinsanannya adalah bihas bi tahsiluhu iaitu dengan penghasilannya penghasilannya yang dengannya ia berhak ya berhak bergelar insan iaitu apa dia ta'atil fi'lul mukhtas bil insan iaitu dengan ia menguasai ya ia menguasai kerja-kerja keinsanan umpamanya seperti takrifan sosiologis yang merujuk kepada pembahagian masyarakat. Misalnya, katalah satu orang itu akan dianggap a uh, a uh, uh, talib uh, uh, yakni satu orang itu, itu dianggap alim kalau dia sudah baca sekian-sekian sekian kitab dia mampu mengajarkan sekian-sekian disiplin ilmu tetapi di antara beliau yang yakni yang mampu melaksanakan hal tersebut yakni pada kadar minima dengan satu orang yang bergelar alamah al misalnya yang menguasai sedenak disiplin ilmu dengan dengan dakiknya dengan dengan perinciannya dan boleh menggabungkan satu dengan yang lainnya ini itu terdapat perbezaan yang ketara ya. Baik. Jadi begitulah ya. sebab itulah bila oleh kerana apa fiil ya fiil ini ada terdapat perbezaan di antara seorang dan yang lainnya boleh kita katakan ya fulan aktharu insaniyah. Si fulan itu terlebih keinsanannya berbanding yang lain. yakni seseorang itu Peri kemanusiaannya, peri kemanusiaannya lebih. Tetapi biasanya kita gunakan istilah peri kemanusiaan ini merujuk kepada empathy, merujuk kepada empathy, merujuk kepada tolak ansur, timbang rasa, merujuk kepada kemampuan untuk memahami keadaan seseorang dan sebagainya. Tetapi tidak ada salahnya kalau kita kembalikan maksudnya kepada insaniah yang merujuk kepada kearifan tentang hakikat dan sebagainya disiplin itu. Kama yuqal al-insan ala wajhain. Ha, begitulah manusia ini kita katakan ada dua wajah, yuqal lahul hayawanun natik ala wajhain. Ha, begitu juga hayawanun natik boleh kita ta'rifkan pada dua wajah. Am yuradu bihi man man fi quwwati naw'ihi istifadatul haq wal khair. Ha, antaranya boleh juga kita ta'rifkan macam mana tadi kita katakan dari segi spesiesnya itu Uh, kita katakan seseorang itu uh, yang dimaksudkan haiwanun natik adalah ia yang memiliki kemampuan untuk me mengambil faedah uh, kebenaran dan kebaikan seperti mana kita katakan misalnya al insan huwal katib. Ah uh, yakni khusus manusia itu adalah yang me memiliki kemampuan menulis. Uh, dan kuda dan uh, dan himar atau keldai tidak memilikinya. Ai huwa alladhi fi quwwatihi istifadatul kitabah kita takrifkan manusia dengan haiwan yang yang mampu menulis ya itu dari segi potensinya sebab himar tidak boleh diajar menulis ya. himar atau keldai tidak boleh diajar menulis dan kuda dan sebagainya tetapi boleh juga kita maksudkannya secara khusus iaitu antaranya siapa yang telah menghasilkan kemampuan itu seperti misalnya Zaid ya, satu orang yang menulis yakni dia penulis dan Amar bukan. Ya, kerana dia sudah memiliki ilmu kitabah, ilmu menulis tadi yang yang satu lagi masih memilikinya secara potensi. Wa kadza yuqalu Abdullah ala wajhain. Begitu juga bila kita sebut Abdullah, hamba kepada Allah Subhanahu wa taala, ia juga memiliki dua wajah. Antaranya uh, am yang kita maksudkan adalah hayawan, al-mu'tarid li irtisami awamirillah, iaitu hidupan yang memiliki kemungkinan kebolehan untuk melakukan perintah Allah Subhanahu wa taala sama ada sama ada rupa cita tersebut zahir ataupun tidak ya iaitu seperti mana Allah Subhanahu wa taala nyatakan inna kullu man fis samawati wal ard illa atir rahman abda ya, sesungguhnya segala yang berada di antara langit dan bumi kecuali ialah yang akan datang kepada Allah Subhanahu wa taala selaku hamba atau dia dimaksudkan dengan secara khas yang merujuk kepada mereka yang taat dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala seperti firman-Nya kepada syaitan ya inna ibadi bahawa sesungguhnya hamba-hambaku laisa alaihim sultan kau tiada kuasa atas mereka ya wa kadza yuqalahu lahu hayyun wa sami' wa basir wa ya mungkin cukup dulu di sini insyaallah kita buka majalisul haddad Bismillahirrahmanirrahim. Radiyallahu ankum. Turuku tasawuf wahidah wa nafs mukhtalifah. Sebenarnya, jalan-jalan tasawuf ini satu sahaja. Hanya sahaja hal keadaan nafsu dan diri itu berbeza-beza. Wa radiyallahu anhu turuku tasawuf wa in ta'addadat. Fahiyya tariqatun wahidah. Jalan-jalan tasawuf ini meskipun berbilang jumlahnya pada hakikatnya ia adalah jalan yang satu. Yaitu apakah ia maksud daripada tasawuf? Mujahadatun nafs melawan nafsu. Wal khuruj min kulli ma tad'u ilaih. Dan untuk kita keluar daripada apa yang nafsu kita memanggil kepadanya. Hadha amr asr. Uh, ini adalah perkara yang bukan sukar. Ya, kerana nafsu kita itu adalah aduwin mahbub. Dia adalah musuh yang dikasihi. Dia adalah musuh yang tidak terlihat. Jadi memeranginya, melawannya perlu kepada ilmu, perlu kepada kesabaran, kestabilan, perlu kepada istiqamah, perlu kepada guru mursyid, perlu kepada zikir, perlu kepada banyak perkara. Walhasil. Qala naqil rahimahullah ta'ala. Sementara itu, Al-Syeikh Abi Bakar Al-Ahsa'i pula pada mensyarahkan kalam Imam Haddad menyatakan aku lu aku berkata inna ma kana milaku tariq alaihi al-umdah fil wusul ila Allah bahawa sesungguhnya uh, sumber atau paksi uh, paksi kepada tarikat itu wal, uh, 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 dan sumbernya dan tiangnya adalah al-wusul ila Allah ya, ya, ya ni, dan dan tiangnya atau pegangannya yang menyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala apakah rukunnya yang utama mujahadatun nafs ya perangilah nafsu kamu ya wa mukhalafatu kullu matahwa melawan ia daripada segala hawanya li annaha dan dalam pada seseorang itu melawan hawa nafsunya ia berada pada salah satu daripada tiga tingkatan halatun khabitha ia bermula Ha, e, dengan keadaan khabih ya, dalam keadaan yang keji ya, ilal gaya iaitu dia menghendaki sesuatu segala yang salah sahaja menghendaki segala yang salah tidak hendak untuk melakukan yang betul yang baik wahya nafsul ammarah ya, pada permulaannya ia berada pada tingkatan nafsul ammarah iaitu nafsu yang memerintahkan untuk buat yang buruk wahya nufusul awam nah, ini nafsu umumnya manusia ya, yang yang tiada terpelajar yakni al-juhal di kalangan mereka yang jahil berkenaan diri mereka jahil berkenaan fardu ain mereka jahil akan Allah Subhanahu wa taala jahil akan negeri akhirat dan sebagainya itu juhal wasigharusin juga kanak-kanak kanak-kanak wa -kanak. du'afa al-aqal dan mereka yang lemah akal mereka yang lemah akal yakni akalnya lemah yakni akal yang dimaksudkan di sini akal gharizah akal yang memungkinkan seseorang itu mengawal nafsunya. Siapa yang ke, yang lemah akalnya, maka nafsunya merajalela. Ha, betapa ramai orang yang yang sudah dewasa dari segi tubuh dan jasadnya tetapi masih belum akil dalam dalam erti kata ini. Yang ini masih lemah akalnya dalam mengawal hawa nafsunya. Wa hadhihi majbul ala hubbi. Ha, dan ia yakni yang yang lemah akalnya yang jahil itu ia terdorong ya untuk suka kepada apa yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala fala ila ilai maka bagaimana satu orang itu boleh sampai kepada rahmat Allah redanya kecuali dengan memusuhi nafsu tadi yakni memusuhi dalam erti kata melatih ia ya dan mematahkan kehendaknya menundukkan ia menjinakkan ia wa mukhalafatiha fi kulli matalibha segala kehendaknya uh, mukhalafah dengannya segala pintanya yakni khususnya yang merujuk kepada yang menyalahi syarak yakni bila kita dah belajarlah apa yang baik apa yang betul kalau dia cenderung kepada arah yang buruk kita lawan kita perang hatta tastaqim sampai dia jadi lurus tegak wa ta'tadil baru dia jadi adil wa hina idzin kalau pada ketika ini dan dalam perjalanannya ia sampai kepada keadaan lawamah lawamah iaitu nafsu yang mencela dirinya sendiri dan ini juga ada dua wajah yang namanya lawamah ada satu wajahnya yamil ilal khair. Ya, ini dia dah dah kenal yang baik dan dia ke, kehendaki yang baik. Dia hendakkan ha, menjadi baik. Maka memanggil ya ini dorongan itu memanggil ia kepadanya. Wa wajhun tetapi dia masih ada lagi wajhun yamil ilal syar. Ha. Ya, ini pepatah uh, ya ini maksudnya uh, godaannya itu godaan itu masih ada. Ya, godaannya itu masih ada dia belum kebal terhadapnya dia belum kebal terhadapnya dia tahu ya ada situasi-situasi ada keadaan-keadaan boleh jadi dia dia apa tersandung, tersandung juga ya boleh jadi ada keadaan dia, dia kalah juga ya dia tumpas juga ya, dengan ke ke kekuatannya hanya sahaja dia sudah sudah mula uh, kenal uh, dirinya itu baik fa fa'alahu la matahu ala kalau dia maksudnya kalau dah sampai darjat lawamah, yang ni dah bertanggungjawab dia kalau dia ter terlanjur ya terlakukan perkara yang dia tak nak buat itu. Ha, dia dia cela dirinya. Ya dia dia sesal daripada perbuatannya. Dia mohon pengampunan. Fa lidzalika summiyat lawwamah. Maka ia digelarlah nafsu yang mencela dirinya. Ha, dan dia dituntut pada ketika ini pun untuk mujahadah langsung ya terus bermujahadah. Aidan ila antasir sampai keadaan mutmainnah. Ya ini nafsu yang tenang dalam penyerahannya kepada Allah kullu mailuha keseluruhan kecenderungannya kalau tak pun kebanyakan daripadanya adalah ilal khair kepada kebaikan semata-mata wa kullu du'a'iha ilai ni kalau yang sempurna nafsu mutmainnahnya segala panggilan nafsunya itu kepada yang khair wahya nufus ha, diri yang telah mencapai kepada tahap ini adalah ha, dirinya para anbiya dan kemudian dirinya para awliya dan segala uh, nafsul mutmainnah wa nufusul anbiya dan diri-diri para anbiya itu akmal ia yang paling sempurna dalam itminannya dalam ketenangannya wala tamilu hadhihi nafs ila ghairil haq. ia tidak ada kecenderungan barang sedikit pun kepada yang yang batil dan nafsunya tidak memanggil barang sedikit pun ya, kepada yang batil wala yasil ila Allah illa idza sarat nafsuhu mutmainnah dan satu orang itu tidak akan wusul kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, jangan kita sangkakan wusul itu dengan kita mampu membaca kitab-kitab yang besar-besar. Jangan kita sangkakan wusul itu dengan kita berpakaian seperti seperti orang-orang soleh semata-mata. Ah kita kita berupa luar seperti mereka kalam kita seperti mereka jangan sangka kita telah wusul ya, telah wasil kita sebab yang dimaksudkan wasil sampai kepada Allah Subhanahu wa taala itu Hanyalah apabila mereka yang nafsunya telah jadi nafsun mutmainnah tapi kalau kalau dia mendakwa ya wasil kepada Allah Subhanahu wa ta'ala akan tetapi pada hatinya masih dapat terdapat padanya tumpuk-tumpuk uh, kecintaan kepada dunia atau dikuasai kecintaan kepada dunia dia masih uh, apa melobekan laba atau keuntungan masih menghendaki uh, akan dunia yang fana emas uh, emas masih lagi digilakan ia dan segala aspek daripada keduniaan termasuk pangkat dan pujian dan dan siasah dan segalanya itu maka dia belum wasil ya wala tasiru ka kadalik dan dia tidak akan mampu capai keadaan sedemikian illa ba'dal jihadit tawil kecuali sesudah usaha yang berpanjangan peperangan yang berpanjangan wa hamalatsaqil dan mengangkat benda yang berat-berat Fi mukhalafatiha yakni menanggung ya menanggung bebanan dalam melawan hawa nafsu. Jangan kita sangka dia perkara yang kecil. Hawa nafsu kita ini selagi mana kita taat dengan ia, dia mudah dengan kita. Cuba kita mukhalafahkannya. Nah cuba kita mukhalafahkannya. Ya dia akan tunjukkan apa? Dia akan tunjukkan sisi garangnya. Tapi perlahan-lahan, perlahan-lahan jangan kita takut kepadanya. Ya jangan kita takut kepadanya, jangan kita terus putus harap. Jangan kita sangkakan, oh, tak apalah kita biarkanlah dia yang tentukan sebab dia yang nak buat hasil. Ya, kita haruslah ini istiqamah. lakukan ia dengan senyuman tetapi dengan tegas. Dengan tegas, ya, dengan tegas kita melatih diri kita. Hmm. Kama tasma'uhu min muqbilina ala Allah. Ya, iaitu barulah kita dengar biasanya kisah-kisah para sufi ini kita dengar cerita karamah mereka. Kita dengar hikam mutiara yang Allah lancarkan daripada lisan mereka. Kita dengarkan cerita tentang kisah Abu Yazid Bistami. Kita dengarkan tentang Junaid Al-Baghdadi. Kita dengarkan tentang Imam Haddad. Kita lihat, Masya Allah, himpunan hikmah mereka itu. tapi mereka itu sampai pada darjat masyakah dengan mujahadah. Kita kenal mereka sementara mereka telah menjadi syekh. Tapi bagaimana mujahadah mereka saat dalam perjalanan mereka itu. Uh, jadi uh, apa kita jangan kita hanya mampu mengulang kata-kata mereka Kalau mereka maka kita sangka kita seperti, seperti mereka ya kama tasma'uhu min sya'n wal walmuqbilina 'ala Allah jadilah kita almuqbilin 'ala Allah yang senantiasa ya senantiasa menghadap Tuhan kita ya semoga-moga Allah Subhanahu wa taala ampunkan segala dosa kita tingkatkan darjat keimanan kita dengan berkat bulan Ramadan ini Ha, pada hari-hari yang kita memasuki 10 malam yang terakhir ini. Semoga mujahadah kita lebih kukuh ya, dalam ibadah, dalam puasa. Semoga sempurna puasa kita. Semoga lebih banyak kita tadarus dan uh, tadarus dan mempelajari makna-makna Al-Quran. Dan moga Allah Subhanahu Wa Taala kurniakan kita darjat dan hakikat takwa ala hadhih niyah wa likul dan salihah. Wa ila hadratin Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wa sallam wa Baik, insyaAllah. Okay. Uh, Alhamdulillah, uh, terima kasih kepada Ustaz Syed Muhyiddin atas uh, sesi kita tadi. Uh, saya teringat apa kata-kata Ustaz -kata, -kata Muhyiddin juga dulu dalam bersama kita. Apa uh, kadang kadang tersangka kita, kita dah jadi tasawuf. Kan. Jaga-jaga takut-takut kita hanya sekadar jadi tasawuf jadi-jadian. Uh, bukannya kita jadi tasawuf kan. Demainya kita jadi hmm. tasawuf jadi-jadian. Itu yang kita takutkan tu. Hmm, betul lah macam apa macam hari mau jadian dan benda-benda lain yang jadian itulah dia ada kalanya dia sufi <laughs> ada kalanya dia sufi bila mood dia betul kadang-kadang kadang tersauk tapi tengok bila dia kena dia kena provoke ha, baru tahu dia sufi atau tak sufi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar. Dan ilmu yang telah disampaikan tadi memberi manfaat pada diri kita semua. Ha, dalam dalam keadaan kita cuba membaiki diri kita dan seperti Ustaz Medin kata tadi kalau kita sedang apa menuju ke 10 malam yang terakhir insyaallah moga-moga apa kita terus bah pada diri kita dan perbaiki sifat-sifat yang yang apa, mungkin ke arah apa yang saya sama semalam yang mana pergi ke arah Haiwaniah dan juga saya hati ni insyaAllah jadi mungkin uh, yes. kita minta bersama kita doa apa satu doa kita InsyaAllah. InsyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Rabbil Alamin. Hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yan bagi li jalali wajahika wa li'adhim sultanika. Allahumma salli wa sallim. Ala Sayyidina wa Muhammadin. Miftahi babi rahmatillah. Adada صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وحب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وعانهم عليه وفقنا للخير وعنا عليه اللهم إن نسألك حبك وحب من يحبك وحب ما يقربنا إلى حبك واجعل حبك أحب إلينا من باء بارد Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Insyaallah. Amin. Terima kasih di insyaallah jumpa lagi esok Amin. Semua sehat Assalamualaikum. Okay, selamat malam. selamat Assalamualaikum. Terima kasih Assalamualaikum. Baik semua, terima kasih. Berjumpa kita hari Isnin. Assalamualaikum. Uh, Assalamualaikum. Ya, sidang satu, Ustaz Rizal. Uh, uh.